Jurujual aksesori telefon ditahan bersama pelbagai jenis dadah bernilai lebih RM400,000. Tangkapan dibuat menerusi Ops Tapis di sebuah pangsapuri di Paya Terubong. Siasatan mendapati dadah terbabit dijual di pasaran tempatan. Suspek berusia 24 tahun itu turut didapati positif dadah. Dia bergerak bersendirian. Risikan mendapati aktiviti pengedaran dadah ini telah bergiat sejak awal April 2024 untuk pasaran tempatan sahaja. Dan jumlah keseluruhan dadah yang dirampas boleh digunakan oleh seramai 605 orang ataupun 605 kali penggunaan. Turut disita sebuah kenderaan bernilai kira-kira RM75,000.